Assalamualaikum semua, selamat berpuasa bersama saya Chef Azli Razali dalam program Masak Kita-Kita Je Bersama Saji. Saya namakan ni adalah laici daun pudina bersama lemon. Senang saja bahan-bahan dan penyediaannya. Kita hanya masukkan laici ni dalam kita punya jug. Okey, kita perlukan laici. Ini adalah minuman kan, maklumlah tengah-tengah bulan puasa ni. Tekak pun dah haus, dahaga kering. Okey, kemudian kita masukkan air gula. Ini ikutlah kemanisan anda macam mana nak buat. Air gula tu manis dia. Sebab kita punya laici tu kalau dalam sirap pun dah manis. Tak perlu gula yang banyak. Kalau nak lebih sehat lagi, letaklah madu. Okay. Kemudian kita gunakan daun pudina. Okay. Dia ada dua version yang kita boleh sediakan air ni. Sama ada kalau penonton nak blendkan semua bahan-bahan ni pun boleh juga. Ataupun kita hanya letakkan bahan-bahan ni, cari-carikan sini. Macam ni je. Ni cepatlah kalau nak blend tu agak ambil masa sikit. Okay. Kemudian kita perlukan timun. Perlukan timun. Okay, proses yang seterusnya kita letakkan lemon. Supaya kita punya minuman ni rasa masam sikit daripada lemon. Kita letakkan air. Dan akhir sekali kita letakkan kita punya ais. Senang je menu ni. Kalau puan-puan dan tuan-tuan nak buat menu ni macam blended pun boleh. Dah pun siap. Senang dan cepat. Okey.